Okey, baik. Assalamualaikum dan selamat pagi, geng. Okey, so kita tengok semalam pergerakan WTI apa yang terjadi. Kita boleh tengok apa pergerakan WTI yang terjadi semalam adalah satu movement yang agak besar. Sangkut paut dia sebab apa? Sangkut paut dia sebab adalah news lah. Sebab news. Okey, sebab news. Fakta utama adalah sebab news dan kita punya technical pun bagi tahu untuk nak buy. Cuma apa yang terjadi semalam agak dahsyat sebab apa price naik dan terus naik dan terus naik untuk apa? Untuk dia membuat satu kenaikan disebabkan faktor-faktor di belakang tabir lah. So benda-benda faktor di belakang tabir ni korang kena ambil pot sikit lah. Tak payah ambil semua dapat apa yang korang nak belajar lah. Contohnya korang trade WTI, jadi korang cari je fokus untuk WTI. Benda-benda tu saya dah pernah kongsikan apa benda yang terbabit untuk WTI. Itu yang kita kena perhatikan. Okey, so kalau kita lihat di time frame daily, apa yang terjadi semalam, market ni membuat satu kenaikan melebihi 800 pip lah. Kenaikan dia adalah melebihi 800 pip. So dia hampir kepada 100, tapi sikit lagi nak sampai kepada 100. So apa yang kita nak tengok untuk hari ini adalah saya pernah kongsikan market WTI adalah sideways sehingga dia pecah di bawah, sehingga dia pecah di atas untuk apa? Untuk dia buat satu movement yang sebenar. Movement yang sebenar ni adalah movement yang mana yang market akan membuat satu kenaikan yang dahsyat ataupun penurunan yang dahsyat. So ini adalah kawasan yang saya pernah kongsikan, resistance dan juga support level dekat sini lah. Yang mana kalau kita perhatikan untuk hari ni, market dah break lah. WTI dah break dekat atas. Jadi possibility untuk kita nak mencari entry position sell adalah sangat risiko. Ingat, sangat risiko untuk mencari entry position sell. Sekiranya korang nak scalping, korang gunakanlah cara yang mana yang korang nak masuk. Tapi saya lebih fokus untuk mencari entry buy. Kenapa saya kata saya punya fokus untuk mencari entry buy? Sebab dia dah break resistance di time frame daily. So kalau kita buka di time frame H4, apa yang kita akan nampak adalah pricing dah break kita punya resistance, pricing dah break kita punya resistance dan berjaya close di atas. So semalam dia buat penurunan adalah untuk retracement, untuk naik lebih tinggi. Semalam dia sampai dekat kawasan sini. Okey, dia turun dan dia berlakunya rejection di kawasan sini. Okey, tapi kita tak boleh lah nak terus nak masuk entry position buy even dia dah keluar buat rejection. Jadi kita kenalah tunggu dia buat something untuk kita nak masuk entry position buy. So kenapa dia buat rejection dekat sini? Korang boleh perhatikan kawasan support ni adalah terjadi selepas resistance dipecahkan. Dia membuat satu restructure market dekat sini. Restructure market ni adalah resistance become support. Okay, so ni adalah di time frame H4. So bila kita buka dekat time frame H1, kita akan dapat kawasan yang lebih kecil daripada H4. So kita akan dapatlah kawasan yang lebih kecil. So nampak tak dia buat rejection dekat kawasan sini? Kenapa dia buat rejection dekat kawasan sini, Ustaz? Sebab ini adalah kawasan yang agak menarik untuk kita nak masuk entry position buy. So kita tengok dekat sini, ni adalah kawasan resistance, dan ini adalah kawasan restructure market. So restructure market ni saya pernah kongsikan dalam kita punya kelas. So ni adalah kawasan yang mana yang market buat rejection. So kita boleh lihat dekat sini. So untuk sekarang ni kita boleh lihat market dah create satu lagi resistance terbaru dekat sini, yang terhampir dekat sini. So ini adalah kawasan sebagai kita punya guideline kita untuk hari ini. So ini adalah kawasan resistance become support dan membuat kawasan sama juga, dia membuat satu restructure market dekat sini. That's why saya ada masuk entry position buy lah. Untuk sekarang kalau korang nak masuk entry position buy, saya ada Fibo untuk korang gunakan S korang punya entry dan korang punya SL lah. So jangan entry dekat atas. Kalau korang nak entry walaupun kita punya movement, yes kita punya movement adalah untuk kenaikan, tapi korang jangan masuk entry position buy dekat kawasan atas. Macam mana sekalipun, sama ada korang menunggu ataupun korang kejar market, tu ada dua pilihan. Contoh korang masuk entry position buy sekarang, korang cuba tengok risiko korang berapa banyak. Risiko korang adalah sangat besar. Jadi sama ada korang nak menunggu dia turun ataupun korang nak masuk entry dekat atas, itu adalah pilihan. Bukannya
bukannya pendapat saya, pilihan korang. Kalau kita lihat dekat time frame M5 pun, bila pricing ni masuk kepada kita punya zone, apa yang terjadi adalah market ni buat satu ABC buy yang dah valid. So sama juga kita boleh lihat pergerakan candle ni makin lama makin ke naik. Jadi jawapan untuk kita nak masuk entry position, sama ada korang menunggu dia turun ataupun korang mengejar, itu adalah pilihan. Saya ulang, itu adalah pilihan. Sama ada korang nak masuk entry position buy dekat kawasan atas ataupun korang nak tunggu dekat kawasan bawah lah. So untuk sekarang ni saya berpegang kepada time frame M15 as saya punya ABC buy. So TP saya mungkin saya akan TP letak atas sikit lah. So TP saya akan gunakan H1 punya ABC buy. So ini adalah H1 punya ABC buy, yang mana yang saya gunakan as saya punya TP. So SL, kalau korang nak follow saya, itu adalah SL yang saya gunakan dekat 89,920 lah, ataupun harga 90 lah, harga 90 as saya punya SL. Tapi kalau korang nak masuk sekarang, korang kena fikir 2-3 kali lah, korang nak kejar market ataupun korang nak tunggulah. Okay, so ini adalah kawasan yang mana yang kita akan gunakan as kita punya entry position lah. So siapa yang nak masuk entry position buy, so relax, tunggu, nak pending order ke apa ke, terpulang atas masing-masing. Kalau macam saya, yang ni saya hold je, kalau kena SL baru saya akan cari entry lain. So H1 kenaikan akan valid selagi mana dia belum membuat satu penurunan. Kenaikan selagi mana dia masih belum buat penurunan, makna kata dia belum break level sini 90.300. Selagi tu position buy adalah yang paling selamat. Jangan masuk sell kalau korang tak nampak risiko korang. Jangan nak scalping untuk sell sebab trending masih lagi membuat kenaikan. Jadi kalau korang nak masuk sell as scalping, so itu adalah pilihan korang juga. Korang nak masuk macam mana, itu adalah pilihan korang. So apa yang saya boleh suggestkan dekat korang adalah cari entry position buy jika pricing ni retrace. Boleh gunakan Fibo M15 ataupun M5 as korang punya SL. Dan sama jawapan dia adalah SL korang berada dekat bawah. Ustaz, besarnya SL Ustaz. Okey, kalau korang tak nak letak SL korang besar sangat, SL korang perlu berada dekat bawah ni lah. Daripada tempat yang dia membuat rejection ni, letak 15 hingga ke 20 pip as korang punya SL. Okey, so ini adalah pandangan peribadi saya. So kalau siapa yang nak follow, terpulang. Kalau tak nak follow pun terpulang. So itu semua adalah pilihan. So itu saja geng. Assalamualaikum dan selamat pagi.